Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin, Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Mu'izzaddin Wat Daulah dan Yang Amat Mulia Pengiran Anak Isteri Anisha Rosnah binti Adam berkenan berangkat ke Majlis Pelancaran Logo Bangunan Balai Khazanah Islam Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah dan Pameran Seni Lukisan Faith and Devotion. Majlis berlangsung di Balai Khazanah Islam Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah, BKI SHHB. Keberangkatan Duli Yang Teramat Mulia dan Yang Amat Mulia Pengiran Anak Isteri dijunjung oleh Yang Berhormat Pihin Datu Lala Raja Major General Bersara Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua, selaku pengerusi Lembaga Penasihat BKI SHHB dan Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua, selaku ahli Lembaga Penasihat BKI SHHB. Sejurus keberangkatan, Duli Yang Teramat Mulia berkenan melancarkan logo bangunan BKI SHHB. Logo bangunan tersebut mengandungi lambang peribadi kebawah Duli Yang Maha Mulia serta nama BKI SHHB dalam tulisan Rumi dan Jawi Thuluth Jali bagi melambangkan negara Brunei Darussalam yang memertabatkan penggunaan tulisan Jawi. Balai Khazanah Islam merupakan sebuah institusi yang menyimpan dan mempamerkan khazanah warisan Islam yang sangat berharga. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin kemudian berkenan merasmikan pameran seni lukisan dengan tema Orientalist Art Exhibition Faith and Devotion. Bacaan Surah Al-Fatihah dan Doa Selamat dipimpin oleh Yang Dimuliakan Begawan Pihin Khatib Datuk Paduka Haji Suhaili bin Haji Metali Al-Hafiz. Claudie Pinning, Head of 19th Century European Paintings London, selaku Lead Curator menyembahkan pameran tersebut merupakan yang pertama seumpamanya di negara ini. But also from Turkey, who visited the Islamic world in the 19th century and in the early 20th, and Duli Yang Teramat Mulia berkenan menyempurnakan pengurniaan penghargaan kepada para penaja dan rakan strategik pameran termasuk BIBD sebagai Diamond Partner, Sotheby's sebagai Curation Partner, UNN, DST, BKI, SHHB, RB dan Print Plus Sdn Bhd. Duli Yang Teramat Mulia kemudian berkenan melancarkan pameran seni Faith and Devotion yang mengetengahkan lebih 20 lukisan orientalis oleh artis terkenal abad ke-19. Pameran dibukakan bagi kunjungan orang ramai bermula Sabtu ini sehingga 30 Januari 2025. But we're all different.
Jabatan Perdana Menteri dan jabatan-jabatan di bawahnya mengadakan majlis doa kesyukuran sempena ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke-78. Majlis berlangsung di Masjid As-Salihin. Hadir yang berhormat Pihin Datu Lala Raja Major Jeneral Bersara Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. Antara pengisian majlis, bacaan doa khas dan solat fardu asar berjemaah. Acara dikendalikan oleh Jabatan Majlis-Majlis Mesyuarat Negara dengan kerjasama bahagian sekuriti dan undang-undang Jabatan Perdana Menteri. Jawatan Kuasa Kebangsaan Tabung Kemanusiaan Rakyat Palestin di Gaza 2023 memaklumkan tempoh kutipan bagi tabung tersebut kini dilanjutkan sehingga 18 Oktober 2024. Pelanjutan tersebut adalah pada menjunjung titah perkenan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Tempoh lanjutan tersebut adalah untuk orang ramai terus menyalurkan bantuan bagi meringankan kesengsaraan dan beban penderitaan penduduk Palestin yang terjejas di Gaza. Setakat 18 Julai, sebanyak RM4,269,819.58. Sebahagian daripada kutipan dana berjumlah RM1,399,545 telah digunakan bagi penghantaran bantuan kemanusiaan ke Palestin melalui airdrop dalam bentuk paket makanan yang siap sedia untuk dimakan yang dilaksanakan pada 13 hingga 15 Mac 2024. Oleh itu, baki tabung setakat 18 Julai berjumlah RM2,870,274.58. Jumlah kutipan terkumpul hasil sumbangan melalui SMS Brunei Prihatin, peti-peti tabung yang diletakkan di masjid, surau, palai ibadat, bangunan bank, gedung perniagaan dan bangunan awam dan kerajaan serta aktiviti amal. Acara Kesedaran Pembangunan Berdaya Tahan dihasrat memperkenalkan matlamat pembangunan yang berdaya tahan SDG di negara ini dan kaedah pelaksanaannya di sekolah. Acara berlangsung di Jabatan Perdana Menteri. Hadir Pengiran Hajah Siti Nirmala binti Pengiran Haji Muhammad Setiausaha Tetap Wawasan Jabatan Perdana Menteri yang juga menyempurnakan penyerahan sumbangan buku komik UNESCO. Acara merupakan salah satu dari empat inisiatif projek jangkauan masyarakat yang dilaksanakan oleh Kumpulan Majmuah At-Tashji, sekumpulan lima pegawai yang sedang menjalani program pembangunan eksekutif bagi pegawai pengurusan pertengahan EDP MMO ke-35. Selain itu, inisiatif Alai Mampan dilaksanakan bagi memperkasakan kanak-kanak untuk menjadi penyokong kuat SDG dalam memacu perubahan mampan. Sempena ulang tahun perasmian Masjid Rashidah Sa'adatul Bolkiah Kampung Sungai Akar ke-11 tahun, Jawatan Kuasa Takmir Masjid Rashidah Sa'adatul Bolkiah mengadakan majlis doa kesyukuran dan majlis penyampaian sijil lantikan Jawatan Kuasa Takmir Masjid Rashidah Sa'adatul Bolkiah 2024-2025. Majlis berlangsung malam tadi di masjid berkenaan. Hadir Awang Haji Amir Hisham bin Haji Masri, pemangku pengarah hal ehwal masjid. Pengisian majlis, bacaan tahlil dan doa kesyukuran. Majlis diselajurkan dengan penyampaian sijil lantikan Ahli Jawatan Kuasa Takmir Masjid Rashidah Sa'adatul Bolkiah Kampung Sungai Akar bagi tahun 2024-2025 serta sijil penghargaan bagi Ahli Jawatan Kuasa Takmir yang lalu. Enam siswa Zah Institut Sains Kesihatan Pengiran Anak Puteri Rashidah Sa'adatul Bolkiah Universiti Brunei Darussalam yang mengikuti program penempatan Discovery Year dalam bidang kebidanan di Pertubuhan Warga Mas menerima penghargaan. Penyampaian cenderamata disempurnakan oleh Datuk Paduka Dr. Haji Ismail bin Haji Duraman, Penasihat Pertubuhan Warga Mas. Sepanjang 11 minggu penempatan tersebut, para siswa Zah berpeluang mengadakan lawatan ke rumah panjang di daerah Temburong. Kami berpeluang untuk memberi health talk
kepada orang-orang warga emas seperti CPR, penjagaan kesihatan wanita, health screening, penjagaan makanan. Selain daripada itu, kami juga diberi peluang untuk membawa lawatan ke Temburong Rumah Panjang dan di situ kami belajar adab dan budaya di sanalah. Acara persembahan pentas perayaan sempena sambutan Hari Ulang Tahun Keputeraan ke bawah Duli Yang Mahamulia ke-78 diteruskan lagi malam tadi dengan pertandingan nasyid peringkat akhir bagi pusat-pusat tingkatan 6, sekolah-sekolah menengah dan maktab-maktab senegara, anjuran Jabatan Pendidikan Co-Curriculum Kementerian Pendidikan. Persembahan berlangsung di pentas perayaan kawasan letak kereta berhadapan Muzium Alat-Alat Kebesaran Diraja. Pertandingan nasyid dibahagikan kepada dua kategori. Empat kumpulan bertanding bagi kategori sekolah-sekolah menengah dan empat kumpulan bertanding bagi kategori pusat-pusat tingkatan 6. Pertandingan antara lain bertujuan menjadi wadah ilmu bagi mewujudkan interaksi dan mengeratkan silaturahim dalam kalangan para peserta di samping meningkatkan syiar dan dakwah Islamiah melalui nasyid. Ucapan selamat Hari Keputeraan dirafakkan ke hadapan raja yang disanjung tinggi. Kami dari Syarikat Penerbangan Gereja Brunei ingin merafakkan sembah ucapan selamat ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia yang ke-78 tahun. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala lanjutkan usia baginda. Dirgahayu ke bawah Duli Tuan Patin. Selamat Hari Keputeraan ke hadapan Majlis Kebawah Duli Yang Maha Mulia. Semoga Kebawah Duli Yang Maha Mulia sentiasa di dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Selamat Kebawah Duli Tuan Patin. We are from Brunei Shell Marketing wishing Your Majesty a happy 78th birthday. Long live Your Majesty. Kami daripada institusi pembuluh mukim dan ketua kampung daerah Tutung merapatkan semua. Selamat Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia ke-78 tahun. Dolat ke bawah Duli Tuan Patin. Selamat Hari Keputeraan ke hadapan Majlis ke bawah Duli Yang Maha Mulia. Semoga ke bawah Duli Yang Maha Mulia sentiasa dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Dolat ke bawah Duli Tuan Patin. Keadaan cuaca negara Brunei Darussalam pada masa ini berada dalam monsun barat daya yang pada lazimnya akan berterusan sehingga bulan September. Semasa monsun barat daya, keadaan atmosfera negara pada kebiasaannya adalah agak stabil dengan kejadian ribut petir berkurangan berbanding semasa monsun peralihan. Keadaan cuaca diramalkan aktif sehingga petang hari Selasa 23 Julai dengan hujan lebat dan berangin kencang dijangka berlaku sekali-sekala menjejaskan kebanyakan kawasan negara. Kelajuan angin boleh meningkat sehingga 50 km sejam semasa atau dekat hujan lebat. Keadaan laut pada amnya berombak di paras sedikit ke sederhana di antara 0.5 hingga 1.2 meter. Orang ramai adalah dinasihatkan untuk mengambil langkah-langkah awal akan kejadian cuaca aktif yang diramalkan berlaku.